Saya pun tak tahu apa kita buat kat sini. Tak tahu, dia dah mati. Dia dah mati, kenapa nak tanya lagi? Dah terlambat aku nak tanya lagi. Ha? Bukannya dia boleh hidup balik pun. And action. Interview ke ni? Ya. Kau mana ni? Ini kan Kak Bam. Bam. Saya hari ni host untuk Meet and Greet. Saya sangat suka host ni sebab saya sebenarnya fangirl. So sebagai seorang Fangirl kepada siapa? Saya fangirl kepada semua yang ada pada hari ini. Kenapa? Sama. Hello, hai. So Mirul sekarang berada di IOI City Mall Putrajaya untuk meet and greet. Untuk cerita apa? The Cadets. Oh, tengok sikit full penampilan. Saya memang excited sangat. Ada juga fan yang tag saya dekat Instagram. Tak sabar nak jumpa dengan cast Beautiful Love Revenge. And at the same time, I'm also a little bit worried that not a lot of people watch the drama. And hopefully, the fans are here. Those who support the drama, especially on TikTok. Thankfully on TikTok, kita orang punya cerita viral dekat TikTok, trending dekat TikTok hari-hari with all the amazing views and the hashtags. So I can't wait to see you guys. Assalamualaikum Bam. Buat apa kat sini? Buat apa dekat sini? So hari ni Nadhir dekat IOI City Mall untuk menjumpa semua all the fans from my famous ex-boyfriend. Thank you so much for making it trending. So because it's trending, so hari ni Nadhir dekat sini nak jumpa beramah mesra dengan korang. Saya pun tak tahu apa kita buat kat sini. Tak tahu, dia dah mati. Dia dah mati, kenapa nak tanya lagi? Dah terlambat aku nak tanya lagi. Ha? Bukannya dia boleh hidup balik pun. Sebenarnya hari ini kita ada sesi meet and greet untuk semua drama-drama Astro dan especially untuk drama My Famous Ex-Boyfriend sebab dia tengah leading kan. Okay, humble. Apa kat sini? Mak suruh cari piuk. Cari periuk. Handsome sangat ni. Cari periuk memang kena handsome. Amir. Mana? Bukan naik ni. Ya. Saya dapat dia. Betul lah. Hai Dafina. Thank you so much guys. Thank you so much for coming. Lots of love.